Hari ini Umi nak share tentang susu kambing ellVita. Terdiri daripada dua perisa, iaitu susu kambing asli dan susu kambing bacok. Susu kambing asli terdiri daripada 100% susu kambing organik tanpa bahan amis dan tanpa gula tambahan. Manakala susu kambing bacok pula merupakan kombinasi rasa vanila dan coklat dan diperkaya dengan 10 makanan tambahan antaranya kismis, badam, pembentuk sauda, saffron dan banyak lagi. Dan ia juga diperkaya dengan DHA. Susu kambing ellVita sesuai untuk semua lapisan masyarakat dan ia merupakan hadiah terbaik untuk diri anda semua. Dapatkan di pasaran.